Okey, kali ni saya nak share tentang macam mana nak lock steering, eh? Steering lock. Ada orang kata dia tak ada steering lock lagi. Okay, sebenarnya dia ada. Tiba ni cuma dia punya masa ataupun cara dia berbeza daripada yang sebelum ni. Saya tak tahu lah Miley, eh? Tapi kalau Azam memang dia berbeza, eh? So let's say kita dah sampai, pemanduan dah parking. Okay, dah parking dan kita nak matikan enjin dan kita nak lock steering. Okay, so kita biasanya kita matikan enjin dulu. Okay, right. So kalau kita nak lock sekarang, memang tak boleh. Pulas lah kawan macam mana pun, memang dia takkan lock steering, eh? Itu ramai yang kata dia tak ada lock steering. Tapi sebenarnya steering lock ni akan activate bila kita buka pintu. Sebab ini steering electric, dia ada masih lagi ada power, eh? Dia belum lagi off kan, eh? So saya buka je pintu. Nampak, eh? Pun okay. Masa ni baru kita boleh lock. Cuba, eh? Dia dah terlalu lock. Kadang-kadang dah ada sikit je kita pusing, kita terlalu lock. Okay, so sama juga kalau kita nak unlock. Unlock dia tak perlulah sama macam kita biasa. So bila kita tekan je engine start button ni, so masa ni dia dah unlock. Okay, dan tadi dia tekan je dia dah lock. Okay, bagi dia dah tekan sekali atau tekan sekali dia akan start. Tapi kalau keadaan yang macam ni, saya tak boleh juga. Okay, kita buka, baru kita boleh lock. Macam tu, maaf sikit. So, macam tu lah nak lock steering Ativa ni. Okay, thank you.